dengan kat sini dengan Syekh lah. Daripada mula proses dia sampai ke hari ni saya baru tengok kereta ni. So saya rasa terbaik lah servis dia. So saya memang puas hati lah. Assalamualaikum, selamat pagi. Bertemu lagi dengan saya Ustaz Autohub. Alright, hari ni kita update sikit. Okay, ini nak buat touch up. Ni kita ada marking, kena buat cat dulu. Tinted belum buat lagi ni. Kita kena simple cat, kita tanda dulu. Kita kena buat cat. Sama ada cala atau dented, kita akan touch up. Alright. Assalamualaikum bang. Sama mana tu ni? Pak Suzana. Dengarkan testimoni daripada Puan Suzana, pengalaman pembelian dengan Autohub. So far servis dengan kat sini dengan Syekh lah. So far okey lah, saya berpuas hati. Daripada mula proses dia sampai ke hari ni saya baru tengok kereta ni. So saya rasa terbaik lah servis dia. So saya memang puas hati lah. Daripada loan apa semua, lepas tu okey, dia punya update dekat saya pun, dia orang selalu update saya lah. Siapa-siapa yang teringin nak beli kereta ke apa, boleh hubungi Encik Syekh lah. Terima kasih. Sama.